ini visualnya nih. Enggak akan kalah warakil lah. Bolah sentur. Marah bolah. Bolah sentur. Zilbrumi terker kau malah. Aku nemandi yang kaya lau buru. Ini nunggu robinya. Nunggu dia kepaja bolah. Mekanya macam. Hai Huno. ማን እንደዛ እንደይ ሳንዴ ፈዲም አፋጭ እንዴ ነው ለላው ወላላ ሲሉ ኮንዲው ይመስላል እህ እኔ ጣፋጭ ዘንድሮማ ዘንድሮማ ባንቺ የመረረኝ ሁሉ ባንቺ ነው ምራሳው በዛ በጣፋጭሽ አይተይ አይሆን I hate him, Kalina.